Hai, selamat datang sekali lagi ke tutorial Cikgu Nom. Hari ini saya nak tunjuk bagaimana nak login Frog VLE daripada salah satu cara iaitu melalui laman web Frogasia. Okay, kalau saya nak login Frog VLE, saya terus type dekat saya punya omnibox ni, frogasia.com. So, dia akan keluar laman web Frogasia dan ada banyak info dekat sini. So, hanya scroll down dekat sini di bawah perkataan hop-in, warna biru. Okay, kemudian login kita punya ID. Okay, satu informasi berkenaan dengan ID. Ramai yang keliru ikut huruf besar, huruf kecil. Sebenarnya yes, ID ni adalah bukan case sensitif. Boleh huruf besar, boleh huruf kecil. Besar kecil, besar kecil pun boleh. Tetapi password tu exactly mesti sama. Okay, so kemudian login. Kalau dilihat di sini, inilah muka depan kalau kita masuk melalui Frogasia. Okey, bahagian berita di sebelah sini yang ada lips of knowledge dan sebagainya, itu adalah berbeza-beza ya. Kalau anda login sebagai guru, login sebagai anak murid, login sebagai ibu bapa, layout di depan ni, berita yang ada di depan ni adalah mengikut kesesuaian masing-masing ya. Guru lain, pelajar lain, ibu bapa pun lain. Ini adalah avatar kita. Memang kita diberi Frog Credit 600. So, boleh digunakan nanti untuk upgrade UO punya avatar. Avatar kalau belum diedit, dia akan jadi orang yang kosong macam itulah. Saya telah pun edit saya punya avatar. Kalau nak edit saja, tak ada masalah. Klik saja dekat avatar kita and then boleh edit lah. Edit avatar dekat sini. Okay, so, saya tak nak tunjuk yang itu. You all can explore your own self. Di bahagian bawah sebelah tepi ni adalah main service yang selalu kita guna. Okay, main service yang selalu, maknanya kita tak perlu lagi nak masuk direct ke dalam Frog VLE. Dia dah ada dekat tepi. Okay, kalau anda lihat kat sini, kalau kita nak masuk ke dalam Frog VLE, kita klik dan keluarlah nama sekolah kita ya. Dan Frog Store kita boleh pergi direct. Kemudian kalau kita nak tengok email pun kita boleh pergi direct, tak perlu masuk ke dalam Frog VLE. Begitu juga dengan Google Drive dan nak cari orang punya emails ya. Nak cari orang-orang lain punya emails, directly kita boleh masuk ke sini. Address book ni adalah melengkapi semua email bagi ibu bapa, guru, staff. Maknanya senang kata dalam database Frog VLE sekolah kita, semuanya berada dalam address book. Kita boleh cari. Okay, so itu salah satu cara bagaimana kita nak login Frog VLE. Selain daripada itu, kita juga boleh pergi kepada es.my ataupun direct kepada link yang biasa anda buatlah. So, this is how you login Frog VLE. So, sekarang saya nak masuk Frog VLE, hanya klik dekat arrow yang saya cakap tadi. SMK Raja pula is my school. So, tunggu dia loading. Okay, then kita punya Frog VLE loading. Okay. Satu tips, kalau sekiranya dia duduk macam tu, tak bergerak lama-lama, anda boleh tekan F5 pada keyboard. Okay. Tekan F5 pada keyboard untuk refresh. So, maknanya shortcut untuk refresh adalah F5. Okay. Jangan tunggu terlalu lama. Kalau lama sangat dia tak bergerak, yang ikon biru tadi, tekan F5. Okay, so itu bagaimana kita nak login Frog VLE. Tunggu saya tutorial seterusnya untuk saya menunjukkan bagaimana nak membuat pendaftaran kokoh.